bahan tu dalam satu file. Satu file eh? Yang mana dah boleh dalam satu file lah. Yang lain tu yang mana tak berkenaan kita jadikan satu folder. Okey, satu file tu maksudnya lah yang modul. Oh, modul. Modul. Macam pendengar, surat ilmu, LDK, kuliah, riadah, energizer. Semua dalam satu file. Cuma, okey, Faiz pun pop semua tu je ini. Tu KKM punya Faiz. Dia akan jadi isu ni ialah bila kita copy file ke sendiri Faiz kan. Yang kedua, PowerPoint yang mana perlu kita update PowerPoint dan juga clearkan PowerPoint tu. Kita kalau boleh setiap petang 8.30, 8.40 ni 3 lah, setiap petang. Lepas tu kan, kita buat simulasi. Faiz pun terus tak kira pun. Kau terus kerja kereta sampai kau tak istirahat kerja simulasi. Sebab kau buka kerja dengan dengan namamu ya Allah,